untuk DPS. DPS ni dah boleh ada kereta kebal, dah boleh ada fighter plane, dah boleh ada misal sendiri, 1.4 billion. Sebenarnya is it's typo error, I think, by the online yang telah dibetulkan less than 24 hours tu was corrected. Dan figure ni 1.5 juta, dan ini diumumkan oleh Yang Berhormat Ketua Menteri pun dah banyak kali dalam ucapan dia, dalam internet pun ada, kita boleh tengok ucapan dia, terbukti bahawa peruntukan tahunan adalah 1.5 juta. Jadi kenapa dia membesarkan isu ni jadi 1.5 bilion? Kena typo. Kadang-kadang pertama type million jadi billion kan, is normal pada reporter. Jadi kita simpati lah kepada pihak UMNO online yang di bagi satu keadaan nak saman dan sebagainya. Sebelum ni pun banyak typo error oleh buat handphone. Banyak kali dah dia kita typo error kan, projek terowong jutaan silap, bilion silap dan sebagainya. Ini 1.5 million dan 1.4 billion. Tapi kalau orang yang berfikiran waras, dia tahu it cannot be 1.5 billion. Ada satu persatuan sukarela yang tak berdaftar takkan dapat 1.5 billion. Mesti dah 1.5 juta. Kalau 1.5 billion, dia boleh beli fighter plane, dia boleh beli kereta kebal, dia boleh beli misai, dan dia boleh beli ammunition yang banyak. Dan kita tak nampak pun di Pulau Pinang ni ada plane, apa, private plane ke, charter plane ke, fighter plane ke, ataupun apa apa yang dikatakan tanks ke, ya, misal ke, tak ada. So it cannot be 1.5 billion. Kena mesti dah 1.5 juta, yang semua pihak media pun dimaklumkan itu angka dia. So untuk menyatakan kerajaan negeri nak saman dengan kerajaan negeri minta bagi notis 3 hari dan kerajaan negeri akan letak jawatan, saya rasa mungkin ketua menteri kita ini diserang emosi yang keterlaluan. Pada saya, kita dalam politik kita tak boleh terlalu emosi. Semalam dalam PC katanya boleh kena typo error oleh apa UMNO online, saya pula jadi apa bahannya di apa di kau-kau lah dia cakap macam-macam pasal kita kan. Sebenarnya tak ada apa, dalam politik ni kita perlu banyak bertenang, kita perlu tidak apa, melayan emosi yang berlebihan. Dan kalau emosi itu dibuat oleh ahli PPS, kalau emosi itu dibuat oleh ahli DAP cawangan, ataupun emosi oleh ahli UMNO cawangan, tak apa. Ini tahap Office of the Chief Minister, tahap kerusi ketua menteri ni, kita kena lebih apa